Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan untuk tajuk nisbah antara dua kuantiti. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 196. Kita akan sama-sama menjawab soalan nombor 3 hingga 5. soalan tiga Jadual menunjukkan jisim makanan laut yang ditempah oleh keluarga Rachel Jadi kata kunci di sini ialah jadual berkenaan jisim makanan laut yang ditempah oleh keluarga Rachel Mari kita lihat jadual Kita lihat makanan laut ikan terdapat 2 kg Kemudian ketam 1500 g atau gram kemudian sotong 500 gram jadi kalau kita lihat di jadual ni GSIM mempunyai dua unit yang berbeza 2 kg 1500 g dan juga 500 g jadi sebelum kita menjawab nisbah cikgu cadangkan kita tukarkan ke semua GSIM ini kepada satu unit yang sama kita lihat ikan berbeza di sini, iaitu dalam kg. Jadi ketam dan sotong memang sudah g. Maka kita akan tukarkan unit kg kepada g. Okay, untuk menukarkan kg ke g, unit besar ke kecil, kg satu kg bersamaan 1000 gram. Jadi kalau dia 2 kg, jadi dia perlu darab dengan 2 itu kena darab dengan 1000. Ini bermakna dua darab satu ribu kita dapat dua ribu. Jadi kita dah menukarkan aa, jisim ikan ini kepada gram iaitu dua ribu gram. Okey seterusnya barulah kita boleh menjawab soalan. Okey kita lihat soalan A yang mana ditanya nyatakan nisbah ketam kepada aa, jisim sotong. Okey jadi ketam kepada sotong. Langkah pertama ialah kita aa, tukar dahulu aa, kepada bentuk huruf iaitu k itu ketam itu kepada k. Jadi kita tulis tu k kepada kita okay, tukar sikit. Okay, k nisbah k kepada aa, sotong s. Okey itu yang pertama. Okay, yang kedua kita akan masukkan unitnya. Okey ataupun dia punya isi padu ada jisimnya simnya okey jadi ketam itu 1500g jadi kita tulis ni, cikgu rapatkan 1500 eh so 1 5 sifar sifar g mana okay. manakala sotong ialah 500g jadi kita tulis 500g okey kita dah buat perbandingan kedua-dua jisim sim ini, Okay, langkah pertama, bila kedua-duanya dah sama unit, iaitu g dan g, pertama sekali kita boleh pemudahkan, kita potong saja g. Okay, kemudian kita akan tukar dalam bentuk pecahan untuk melihat kepada aa, untuk kita mudahkan. Okay, jadi kita tulis aa, k kepada s bermaksud k per s. Okay, maksudnya aa, ketam per sotong. Okay, jadi, kita boleh tukarkan iaitu 1,500 per 500. Okay, sekarang, kita akan permudahkan yang mana kita akan potong lulus sifar berpasangan atas dan bawah. Okey, seterusnya ah sebelah sifar pun sama, maka kita tinggal sekarang 15 dengan 5. Okey, 15 dengan 5 ni ada dalam sifar 5. Kalau kita lihat 15 ni ialah 3 kali 5, kita potong kita tulis 3, 5 ini ialah 1 kali 5. Okay, jadi, apakah nisbah ketam kepada jisim sotong? Maka kita akan tulis ha, jawapannya yang terakhir iaitu nisbah 3 kepada 1 Okay tertiga so, kepada satu. Jadi inilah dia cara-cara menjawab soalan 3A. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan 3B. Nyatakan nisbah iaitu ikan kepada jumlah jisim ikan dan ketam. Okey, maksudnya kita tukar dahulu dalam bentuk ayat nisbahnya iaitu i kepada Okay, kita tulis I kepada, ok jumlah itu kita buat J Okey, jumlah apa dia, iaitu ikan I tambah K K okay, I tambah K itu maksudnya jisim ikan dan juga ketam kita akan tambah Okey, kita gantikan kepada uh, dia punya jisim ikan iaitu 2000 gram jadi kita tulis ni 2000 gram Manakala ikan dan ketam Kita akan tambahkan ikan itu 2,000 Ketam itu 1,500 Jadi kita buat sini 2,000 Tambah 1,500 okay, Kita dapat nilainya iaitu Sifar, sifar, lima dan 3. Jadi kita dapat nilainya ialah 2,000 gram kepada 3,500 gram gram. Okey, inilah dia nisbah ikan kepada jumlah jisim ikan dan ketam. Okey, langkah pertama seperti biasa kita buang dulu unit. Okey, kita potong G dan seterusnya kita akan tulis dalam bentuk pecahan iaitu pecahannya ialah I per I tambah K. Okey. Jadi kita tulis ni I per maksudnya i tambah k iaitu ikan dan ketam sikit okay. jadi dia 2000 per dengan 3500 ya okay, sekarang kita permudahkan langkah pertama kita buang dulu sifar kita potong satu berpasangan satu lagi sekarang nombor yang ada iaitu 20 dengan 35 Ada dalam sifir 5 iaitu 20 ini ialah 4 kali 5 Manakala 35 ialah 7 kali 5 Maka kita dapatlah nilainya yang terakhir Ataupun yang termudah jisimnya iaitu Nisbah 4 kepada 7 Jadi itulah dia cara-cara menjawab soalan 3B Okay, seterusnya soalan 3C nyatakan nisbah uh, jumlah jisim sotong dan ikan kepada sotong. Okey, cikgu lupa tadi iaitu kepada ni kita kena titik bertindih. Okey. kita buat titik bertindih ni maksudnya kepada. Okey. Langkah pertama kita akan buat uh, hurufnya dahulu iaitu jumlah jumlah apa dia? sotong dan ikan maksudnya sotong tambah ikan kepada sotong. Okey kita lihat sini sotong dan ikan maksudnya sotong itu 500, ikan itu 2000 gram, okey. Jadi kita akan tambah 2000 tambah uh, ikan 2000 ah. Eh. Sotong 500. Okay, kita dapat nilainya iaitu sifar sifar 5 dan 2 iaitu 2500. Jadi jumlah sotong dan ikan iaitu 2500 gram. Okay, so tulis ni 2500 Okay, manakala sotong iaitu 500 gram okay, Seterusnya kita permudahkan Potong dulu G dan kita tukar dalam bentuk pecahan iaitu 2500 eh sorry ah betul 2500 kita akan perkan dengan 500 okey seterusnya barulah kita permudahkan kita potong sifar berpasangan dan nombor sekarang ialah 25 dengan 5 ada dalam sifar 5 iaitu 5 kali 5 dan 5 ni ialah 1 kali 5. Maka jawapan yang terakhir, nisbah yang terakhir iaitu nisbah 5 kepada 1. Jadi itulah dia cara-cara menjawab soalan 3A hingga C. Terima kasih. Soalan 4, nyatakan nisbah 20 sen kepada 1 ringgit dalam bentuk termudah. Jadi kata kunci di sini ialah kita perlu nyatakan nisbah untuk 20 sen kepada 1 ringgit dalam bentuk termudah. Okey, selain daripada itu kata kunci seterusnya iaitu perkataan kepada itu sendiri dia merujuk kepada titik bertindih. Okey. Jadi nisbah ini ialah perbandingan di antara dua unit, maka kita akan buat 20 sen kepada 1 ringgit. Okey, mula-mula kita tulis dahulu 20 sen Kepada satu ringgit. Okey, ha, ada yang tidak kena di sini, Iaitu kita lihat unitnya berbeza. Okey, kenapa berbeza? Kerana dalam satu yang pertama ini dia tulis dalam sen, yang kedua ialah dalam bentuk ringgit Malaysia RM. Eh. Jadi kalau satu ringgit ini kita boleh tukarkan dalam sen yang mana satu ringgit bersamaan seratus sen okay. kenapa cikgu cakap macam ni kerana kalau kita tambahkan okay, kita buat satu contoh lapan puluh sen okay, cuba kita akan tambah dengan dua puluh sen okay. jadi apakah yang di dalam uh, fikiran kita kita akan terus dapat jawapan iaitu satu uh, ringgit okay. Namun demikian, kalau kita buat bentuk lazim, kalau kita buat 80 sen tambah 20 sen, dia menjadi sebenarnya kalau kiraannya iaitu sifar tambah sifar, sifar 8 tambah 2, 100. Okey, sebenarnya 80 sen tambah 20 sen, kita akan jawab 100 sen. Tapi kita secara tidak langsung, kita menukarkan menjadi RM iaitu 1 ringgit. Jadi oleh yang demikian RM ini kita bentuk tukarkan dalam bentuk sen jadi kita dapat 100 sen okey. Jadi kita tulis semula 20 sen kepada 100 sen. Okey, itu yang pertama. Kita perlu samakan unit. yang kedua, kita akan permudahkan iaitu yang pertama sekali simbol ini kita kena singkirkan. Jadi kita potong. Jadi kita dapat sini 20 sen kepada ah, sorry 20 kepada 100. Jadi untuk memudahkan kita membuat aa, kita panggil permudahkan. Jadi kita buat aa, dalam bentuk pecahan 20 per 100. Okey. Jadi 20 per 100 ini ada dalam mula-mula sifar, sifar, sifar ni kita potong dulu. Okay, kemudian kita lihat 2 dengan 10. Jadi 2 dengan 10 ni ada dalam sifir 2 yang mana 2 ini ialah 1 kali 2 manakala 10 ini ialah 5 kali 2. Maka kita dapatlah jawapan yang terakhirnya iaitu nisbah 1 kepada 5. Jadi inilah dia nisbah dalam bentuk termudah untuk soalan 4 nisbah 20 sen kepada 1 ringgit dalam bentuk yang termudah mudah. Okey. Kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan 5. Di sini ada jarak 2 km E ke F, kemudian F ke G 8000 meter. Jadi ditanya nyatakan nisbah. Okey. Nisbah apa dia? Kita lihat A, jarak EF kepada FG. Okey kita lihat sekali lagi kita punya uh, jadual ni ataupun gambar rajah kita lihat E ke F ini ialah 2 km Okey. yang manakala yang satu lagi dalam bentuk meter kita lihat unit ini tak sama jadi kita boleh tukarkan okay, cikgu cadangkan kita tukar unit yang lebih besar sebab nombor dia sedikit kalau lihat sini unit besar km 2 km memang dah betul 2 km Cuma 8000 meter ini kalau kita tukar kepada km kita boleh tulis 8000 meter bersamaan 8 km. Okey, kita boleh buat secara congak yang mana 8000 meter ini ialah 8 km. Okey, maka kita boleh jawab soalan A. Siapa okay, dia soalan A? Soalan A dia kata uh, jarak EF. Okey, EF kita tulis dulu EF. Jadi okay, kepada tu macam biasa dia ialah titik bertindih Kemudian FG. Kita tulis dulu. Jadi okay, sekarang kita akan tukarkan kepada unitnya iaitu EF ini 2 km jadi kita tulis ni 2 km. Kepada pada uh, SG itu 8 km so tulis 8 km okay, kita dah dapat nisbahnya kemudian barulah kita permudahkan kita singkirkan unit kerana unit sudah sama jadi kita potong jadi kita dapat 2 kepada 8 maka kita akan tukar dalam bentuk pecahan 2 per 8 jadi 2 per 8 ini ada dalam CP2 yang mana 2 ini ialah 1 kali 2 8 ini ialah 4 kali 2. Maka kita dapatlah jawapan yang terakhir. Nisbah jarak EF kepada jarak FG iaitu nisbah 1 kepada 4. Jadi inilah dia cara-cara menjawab soalan 5. Aa, A. Lah. Okay, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan B. Okay, A kita dah jawab. Okay, kita lihat soalan B. Yang mana soalan B dia kata nyatakan nisbah jarak EF kepada FG. Okey, EF ini masih lagi 2 km. Okey, 2 km tetapi a uh, FG ni ialah 8 km. Okey, kemudian di sini uh, EG. Okey, sorry EG. EG maksudnya E sampai G maksudnya jumlah lah maksudnya kita kena tambah kat sini eh. Okey, kita tulis dulu soalan B kita tulis dulu hurufnya iaitu ef ef kepada eg. Jadi okay, ef ialah 2 km kepada okay, macam biasa kepada itu ialah titik bertindih. Okay, EG maksudnya daripada hujung ni sampai sini maksudnya 2 tambah 8. 2 tambah 8 kita dapat 10 km. Jadi kita tulis sini 10 km. Okay, sekarang kita dah dapat menjawab soalan ini. Kita dapat menyatakan nisbahnya. Tetapi nisbah seperti biasa kita perlu singkirkan dahulu unit. Dan seterusnya kita akan permudahkan. Jadi kita akan buat 2 per 2 sepuluh. Jadi dua per sepuluh, kalau kita permudahkan, kita dapat sifir dua, dua kali satu dan dua kali lima. Maka nisbah untuk jarak EF kepada EG iaitu nisbah satu kepada lima. Okay, itulah dia cara-cara menjawab soalan 5B. Okay, dan seterusnya kita jawab soalan 5c dia kata apa dia nyatakan jenis bah jarak eg kepada fg okey seperti biasa kita tulis dahulu dia punya hurufnya iaitu eg kepada uh, fg F Oops. Okay, titik pindih F G okay, Seterusnya kita akan Gantikan kepada Ukurannya EG G maksudnya E sampai G Tadi kita dah cakap ini ialah 8 km Jadi 8 tambah 2 Kita dapat 10 km okay, Kita tulis 10 km Kepada Okay, fg ialah 8km okay, tulis 8km okay, sekarang kita akan permudahkan yang mana kita buang dahulu unit km dan kita tulis dalam nombor atau pecahan 10 per 8 10 per 8 kita permudahkan 5 dan 4 jadi kita dapatlah jawapan yang terakhir iaitu nisbah 5 kepada empat. Okey, kepada empat. Okey, itulah dia cara-cara menjawab soalan 5C. Baiklah, dengan itu tamatlah sudah latihan kita pada hari ini untuk tajuk nisbah antara dua kuantiti bagi muka surat 196 untuk nombor 3 hingga 5. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, manakala yang tak baik itu daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.